Ban BM semalam adalah merupakan pandangan yang amat baik. Kerana apa yang penting bagi kita dalam parti UMNO khususnya dan Barisan Nasional, kesepaduan kita, iaitu kesepakatan kita untuk kita pastikan ini sebagai sesuatu yang amat penting untuk kita menghadapi pilihan raya. Lagipun kita memang menjanjikan kestabilan itu sebagai kita punya tagline, kestabilan demi kemakmuran. Tidak ada siapa yang menyerah PM pun. Bahkan kita mengendorse ataupun kita mengakui bahawa PM telah pun kita berakui. Dalam mesyuarat MT baru-baru ini, kita telah pun berakui sekali lagi bahawa Perdana Menteri adalah merupakan calon ataupun poster boy kita untuk menghadapi pilihan. Ini jelas menunjukkan keikhlasan parti untuk kita pastikan ketenangan dalam parti itu dapat kita capai sebelum kita menghadapi pilihan raya. Tetapi cakap-cakap satu orang-orang itu tak boleh jadikan sebagai dasar parti. Ya. Dasar parti jelas. Kita memperakukan bahawa poster boy kita adalah Dato' Sri Senasar untuk kita sama-sama menghadapi pilihan raya. Ya, kita memang dalam parti kita tak serang dia sebagai Perdana Menteri. Kita sokong Perdana Menteri, Dato' Sri sebagai Perdana Menteri. Tapi ada mungkin ada menteri-menteri dalam yang bukan daripada UMNO yang boleh dipertikaikan lah statement-statement dia dan sebagainya. Itu jadi agaknya punca mereka kritik pihak-pihak tertentu. Tapi Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri dapat sokongan daripada kita, daripada UMNO. Satu bersetia. Beri